Howdy everyone, welcome to Angry Gran Run! Jump! Slide! Woo! Slide again! Woo! Jump! Jump! Press. Okay. Jump. Slide. Slide. Jump. Okay, turn left, right. Turn left. Left. Right. Left. K, Z, and X. X. I can't hit them. Jump. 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 Oh, of course. Upgrade. Unlock the time slow power up. Unlock the sprint. No, let's do that. So, put the music here. I'll run again. Play. Jump. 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 Ah! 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 Jump. Jump. Slide. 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 Jump. Slide. I love the music. Jump. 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 Ah! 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 Jump. Jump. Slide. Jump. Slide. Ah! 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 Jump.
slide. Turn left and left again. Jump. La, jump. Jump. Left. Jump. Jump. Left. Left. Slide. Jump.